ekonomi keluarga merujuk kepada pengurusan sumber isi rumah seperti pendapatan, perbelanjaan masa dan aset bagi memenuhi keperluan semasa serta mencapai maklumat keuangan masa hadapan. Dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu, kebergantungan kepada satu sumber pendapatan sahaja semakin berisiko. Justeru, penglibatan dalam aktiviti penjanaan pendapatan tambahan menjadi strategi penting untuk meningkatkan daya tahan ekonomi keluarga. Keupayaan menjana pendapatan ini dipengaruhi oleh faktor penjaraan ekonomi seperti tahap pendidikan, kemahiran, pengalaman, peluang pekerjaan, akses kepada modal dan penggunaan teknologi yang menentukan kestabilan serta kesinambungan pendapatan isi rumah. Selain itu, pengurusan masa yang berkesan memainkan peranan penting dalam menyokong aktiviti ekonomi keluarga. Keupayaan mengimbangi masa antara pekerjaan, tanggungjawab rumah tangga dan keperluan rehat membolehkan individu meningkatkan produktiviti tanpa menjejaskan kesejahteraan fizikal dan psikologi. Aktiviti menjana pendapatan yang dilaksanakan secara terancang berpotensi menyumbang kepada pembentukan kekayaan keluarga yang bukan sahaja diukur melalui pendapatan malah merangkumi simpanan pemilikan, aset dan keupayaan menghadapi risiko ekonomi. Sehubungan itu, kajian ini menggunakan reka bentuk kuantitatif berbentuk tinjauan bagi mengkaji pengaruh faktor penjanaan ekonomi dan pengurusan masa terhadap aktiviti menjana pendapatan serta kesannya terhadap kekayaan keluarga di Malaysia. Definisi yang pertama, percagaan ekonomi adalah usaha keluarga melalui kerja utama, sambilan atau perniagaan yang memerlukan kemahiran dan modal. Tujuannya, meningkatkan kestabilan kewangan dan mengurangkan kebergantungan dalam ekonomi yang tidak menentu urusan masa. Ialah proses merancang dan mengawal masa untuk selesaikan tugasan secara efektif. Ia membantu menetapkan keutamaan meningkatkan produktiviti dan mengurangkan tekanan. Perniagaan masih yang baik membolehkan anda seimbangkan kerja dan ke aktiviti. Ke aktiviti menjana pendapatan. Usaha memperoleh pendapatan melalui kerja utama atau perniagaan penting untuk memenuhi keperluan keluarga. Ia meningkatkan kestabilan ekonomi, mengurangkan risiko kewangan dan asas kepada pembentukan kekayaan. kekayaan keluarga. Adalah tahap kesejahteraan ekonomi merangkumi pendapatan, simpanan dan aset. Ia dipengaruhi oleh pengurusan kewangan yang teratur. Keluarga yang bijak mengurus kewangan mampu hadapi krisis dan membina kestabilan ekonomi jangka panjang. Bergerak kepada bahagian metodologi kajian, kajian kami menggunakan pendekatan kuantitatif dengan reka bentuk tinjauan. Objektif utama kajian ini adalah untuk mendapatkan data numerik yang tepat mengenai corak ekonomi dan pengurusan masa isi rumah di Malaysia. Mengikut arahan tugasan kami, kami telah mengumpul data daripada 100 orang responden. Kami menggunakan persempelan bertujuan bagi memenuhi kuota etnik yang mewakili kepelbagaian Malaysia, merangkumi masyarakat Melayu, Cina, India, peribumi Sabah dan Sarawak serta orang asli. Setiap ahli kumpulan bertanggungjawab mengumpul 10 maklum balas yang sah untuk memastikan data kami inklusif. Bagi pengumpulan data, kami menggunakan Google Forms yang diadakan melalui media sosial. Sains so, ini merangkumi lima bahagian utama termasuk pola pendapatan dan persepsi pengesan masa menggunakan skala Likert. Data yang dikumpul uh, kemudiannya dianalisis menggunakan Microsoft Excel dan juga SPSS. Kami memfokuskan kepada analisis uh, deskriptif seperti peratusan dan skor min untuk melihat kecenderungan tingkah laku ekonomi responden. Um, walaupun terdapat batasan dari segi akses internet di kawasan pedalaman dan kejujuran responden kami percaya data ini memberikan gambaran yang signifikan terhadap objektif kajian. Seterusnya, rakan saya akan membentangkan hasil dapatan kajian. Bahagian ini menerangkan hubungan antara jumlah isi rumah dengan jumlah perbelanjaan bulanan responden. Secara ringkas, analisis ini melihat bagaimana bilang ahli dalam sebuah rumah boleh mempengaruhi corak perbelanjaan dan pengurusan kewangan keluarga. Berdasarkan lampiran graf A, dapat dilihat bahawa isi rumah dengan bilangan ahli sederhana iaitu sekitar 4 hingga 6 orang mencatatkan perbelanjaan bulanan yang lebih tinggi. Isi rumah yang mempunyai 5 orang ahli menunjukkan perbelanjaan tertinggi berbanding kategori lain. Ini berkemungkinan kerana isi rumah bersaiz sederhana mempunyai keperluan harian yang lebih banyak seperti makanan, bil utiliti, pendidikan dan perbelanjaan rutin lain. Namun begitu, isi rumah yang mempunyai bilangan ahli yang kecil mencatatkan perbelanjaan yang lebih rendah manakala isi rumah yang lebih besar pula tidak menunjukkan peningkatan perbelanjaan secara konsisten ini menunjukkan bahawa pertambahan ahli isi rumah tidak semestinya menyebabkan perbelanjaan bulanan meningkat secara langsung keadaan ini mungkin dipengaruhi oleh faktor seperti perkongsian sumber, gaya hidup yang lebih berjimat serta tahap pendapatan ketua isi rumah. Secara keseluruhan, pendapatan ini menunjukkan bahawa saiz isi rumah bersama faktor ekonomi dan gaya hidup memainkan peranan penting dalam menentukan corak perbelanjaan bulanan. 5.2.0 Tabung Simpanan dan Pembelanjaan Objektifnya ialah Menganalisis imbangan antara aliran keluar Pembelanjaan dan keupayaan menabung Bagi kepentingan pula Ialah untuk mengukur daya tahan kewangan isi rumah Dalam menepani peningkatan kos sara hidup Perpuluhan 2.1 pula Iaitu analisis mengikut status pekerjaan Kestabilan aliran tunai Kumpulan pelajar dan bekerja sepenuh masa mempunyai baki simpanan yang lebih tinggi daripada pembelanjaan. Pekerja sepenuh masa, purata pembelanjaan ialah sebanyak RM2,586.53 dan purata simpanan ialah RM3,379.20. Bagi kumpulan besara kritikal pula, jurang simpanan dan pembelanjaan sangat kecil iaitu RM2748 dan RM2853. Faktor kos sara hidup dan perubatan menghadkan kapasiti menabung. 5.2.2 Pecahan komponen pembelanjaan bulanan Analisis menunjukkan ke mana wang isi rumah dibelanjakan Pengangkutan dan bahan api sebanyak 29.1% Komponen terbesar Beban utama bagi golongan bekerja Seterusnya pendidikan dan lain-lain sebanyak 25.4% Termasuklah yuran sekolah, cukai dan zakat bagi barangan keperluan harian pula sebanyak 17.1% seperti kos makanan dan asas barang yang tidak anjal. Untuk insurans dan kesihatan pula sebanyak 17% menunjukkan kesedaran tinggi terhadap perlindungan masa hadapan. Dan akhir sekali bil utiliti sebanyak 11.4%. Contohnya seperti komitmen tetap Uh, elektrik, air dan internet. 2.2.3 iaitu hutang dan keupayaan menabung. Kesan hutang ialah pinjaman perumahan, kenderaan dan pendidikan mengurangkan aliran tunai bersih. Tahap kritikal responden dengan komitmen hutang lebih besar daripada 40% pendapatan sukar mencapai sasaran simpanan sebanyak 10% daripada gaji mereka. Kesan tabung kecemasan Majoriti responden sedar kepentingan simpanan kecemasan. Faktor utamanya ialah persediaan menghadapi isu kesihatan atau kehilangan pendapatan drastik. 5.3. Taraf perkahwinan dengan simpanan tabung. Bahagian ini akan membincangkan hubungan antara taraf perkahwinan dengan simpanan tabung responden. Analisis ini dilakukan bagi mengukur keupayaan seseorang dalam membuat simpanan daripada jumlah pendapatan yang diterima mengikut status sama ada bujang, sudah berkahwin ataupun berpisah bercerai. Seterusnya, saya akan membentangkan dapatan kajian kami mengenai hubungan antara taraf perkahwinan dengan simpanan tabung keluarga. Sila lihat pada paparan skrin untuk data visual kami. Berdasarkan tinjauan ke atas 100 responden, satu penemuan menarik telah direkodkan. Uh, golongan balu dan duda mencatat purata simpanan tertinggi iaitu sebanyak RM2635.67 diikuti oleh golongan yang bercerai atau berpisah sebanyak RM1623.33. Manakala bagi responden yang berkahwin, purata simpanan adalah sebanyak RM1090.63 sebulan. Perbezaan ketara ini menunjukkan status perkahwinan sangat mempengaruhi corak simpanan. Mengapakah keadaan ini berlaku? Bagi golongan yang pernah berkahwin seperti balu dan duda, simpanan yang tinggi mencerminkan kematangan kewangan dan keperluan untuk motif berjaga-jaga uh, pada hari tua. Selain itu, pengecilan saiz isi rumah membolehkan mereka menabung lebih banyak. Bagi golongan berkahwin, walaupun pendapatan mungkin stabil, namun komitmen yang tinggi terhadap tanggungan anak-anak dan kos hari hidup domestik telah telah mengehadkan baki tunai untuk disimpan. Sebaliknya, golongan bujang yang berada pada fasa awal kitaran hidup di mana pendapatan masih rendah dan kecenderungan berbelanja untuk gaya hidup yang lebih tinggi berbanding kesedaran menabung. Kesimpulannya, taraf perkahwinan bukan saja status uh, demografi tetapi ia menentukan ke, keutamaan perbelanjaan dan disiplin kewangan seseorang sekian sahaja daripada saya terima kasih berdasarkan graf status pekerjaan versus purata perbelanjaan dan hutang, responden bekerja sepenuh masa mencatatkan purata perbelanjaan dan hutang tertinggi sebanyak RM6,852.38 berkemungkinan disebabkan pendapatan yang lebih stabil dan komitmen kewangan yang lebih besar. Seterusnya, responden bekerja separuh masa merekodkan purata perbelanjaan dan hutang sekitar RM4635.9 yang menunjukkan tahap komitmen kewangan yang sederhana. Selain itu, responden yang bersara pula mempunyai purata perbelanjaan dan hutang sebanyak RM4213.22 selari dengan sumber pendapatan yang lebih terhad responden bekerja sendiri mencatatkan purata perbelanjaan dan hutang yang terendah sebanyak RM3410.84 yang mungkin disebabkan ketidakstabilan pendapatan dan uh, pengurusan kewangan yang lebih berhati-hati. Jadi secara keseluruhannya status pekerjaan mempengaruhi tahap perbelanjaan dan hutang di mana pekerjaan yang lebih stabil cenderung dikaitkan dengan jumlah perbelanjaan dan hutang yang lebih Jenis pekerjaan versus perusahaan masa Peratung masa jana pendapatan versus status pekerjaan Crafty G menunjukkan pekerja sendiri mempunyai komitmen masa tertinggi Skor 6 untuk menjana pendapatan diikuti pekerja sepenuh masa dan separuh masa. Pesara perlu mencatatkan skor terendah kerana tidak lagi aktif dalam bekerja. Rata jenis pekerjaan versus masa urusan rumah tangga. Graf G menunjukkan pesara mempunyai masa tertinggi iaitu skor 7 untuk kerja rumah dan penjagaan anak. Pekerja sendiri dan separuh masa mencatatkan skor 6 hingga 6.5 menunjukkan fleksibiliti kerja. Pekerja sepenuh masa perlu mencatatkan skor terendah iaitu 5.5 kerana kekangan masa akibat jadual kerja yang padat jenis pekerjaan versus purata masa rehat dan psikologi. Dapatan menunjukkan pekerja sendiri mencatatkan purata rehat dan kesejahteraan psikologi tertinggi. Pekerja sepenuh masa dan golongan bersara berada pada tahap sederhana dan stabil, manakala pekerja separuh masa mencatatkan purata paling rendah akibat tekanan pelbagai komitmen. Cadangan pertama, pemerkasan penjanaan ekonomi. Isi rumah digalakkan untuk melibatkan diri dengan kerja sampingan yang bersesuaian dengan kemahiran dan sumber yang ada. Latihan kemahiran dan pendedahan kepada keusahawanan kecil bersama sokongan modal yang sesuai dapat membantu meningkatkan meningkatkan pendapatan tambahan. Ini selari dengan penekanan Rancangan Malaysia ke-12 mengenai pemerkasan ekonomi. Calangan kedua, pengurusan masa berkesan. Kajian mendapati pengurusan masa mempengaruhi produktiviti individu. Ketidakseimbangan antara kerja, urusan rumah tangga dan rehat menghadkan peluang pendapatan tambahan. Oleh itu, pembahagian tugas dalam keluarga digalakkan untuk menggunakan masa secara berkesan dan mengelakkan tekanan Calangan fizikal 3, perancangan kewangan isi rumah. Kos hari hidup yang meningkat menyukarkan tabungan secara konsisten. Isi rumah disarankan merancang perbelanjaan bulanan dengan lebih teratur serta membina tabungan jangka panjang dan untuk kecemasan. Bagi mewujudkan asas kewangan Akhir sekali, yang lebih kajian lanjutan. Kajian masa hadapan disarankan melibatkan lebih ramai responden dan menggunakan analisis yang lebih mendalam. Fokus boleh diberikan pada perbezaan mengikut umur, tahap pendidikan dan sektor pekerjaan bagi memahami corak pembinaan kekayaan keluarga di Malaysia secara lebih menyeluruh. Implikasi yang pertama ialah dari segi penjanaan pendapatan. Isi rumah berpeluang menjana pendapatan tambahan berdasarkan kemahiran dan kebolehan masing-masing, sama ada dari rumah atau secara sambilan. Peluang kerja sampingan yang sesuai dapat dimanfaatkan dengan lebih efektif dan seterusnya membantu meningkatkan kestabilan kewangan serta mengurangkan kebergantungan kepada satu sumber pendapatan sahaja. Seterusnya, pengurusan masa memainkan peranan yang sangat penting Isi rumah perlu mengurus masa dengan bijak bagi memastikan keseimbangan antara kerja, urusan rumah tangga dan masa bersama keluarga. Pembahagian tugas harian antara ahli keluarga dapat mengurangkan beban individu sekaligus membantu mengelakkan tekanan fizikal dan mental. Implikasi yang ketiga ialah perancangan kewangan yang lebih teratur. Amalan menyediakan bajet, tabungan jangka panjang dan dana kecemasan dapat membantu isi rumah menghadapi situasi tidak dijangka. Selain itu, kawalan perbelanjaan bulanan secara sistematik dapat meningkatkan kecekapan pengurusan kewangan dan menjamin kestabilan ekonomi. Akhir sekali, sokongan dan latihan amat diperlukan bagi memastikan kejayaan penjanaan pendapatan. Penyertaan dalam latihan kemahiran serta penelahan keusahawanan dapat meningkatkan pengetahuan dan keyakinan individu. Di samping itu, sokongan modal yang bersesuaian dapat membantu memperkukuh peluang dan memastikan usaha menjana pendapatan dapat dilaksanakan secara mampan. Secara keseluruhannya, kajian ini menunjukkan bahawa faktor penjanaan ekonomi dan juga pengurusan maksa memainkan peranan yang sangat penting dalam mempengaruhi penglibatan isi rumah dalam aktiviti menjana pendapatan serta pembentukan kekayaan keluarga keupayaan menjana pendapatan bukan sahaja bergantung kepada jenis pekerjaan, kemahiran dan juga kestabilan sumber pendapatan, malah turut dipenganuhi oleh kecekapan individu dalam mengurus masa antara bekerja, tanggungjawab rumah tangga dan juga keperluan rehat. Selain itu, penglibatan dalam pelbagai aktiviti penjanaan pendapatan didapati dapat meningkatkan kestabilan kewangan dan dapat mengurangkan kebergantungan kepada satu sumber pendapatan sahaja. Walau bagaimanapun, tekanan kos sara hidup dan komitmen perbelanjaan menjadi cabaran utama dalam usaha meningkatkan tabungan dan juga kekayaan keluarga. Oleh itu, pengurusan masa yang berkesan, perancangan ekonomi yang sistematik dan pengurusan kewangan yang bijak amat penting bagi membentuk kekayaan keluarga yang mampan dalam jangka masa yang panjang.